Okey, so kali ni kita melawat pula Antimatter Factory. So, apa sebenarnya kilang ni buat? So, kilang ni adalah satu-satunya tempat dekat dunia ni yang mana anti-atoms dicipta pada setiap hari. Di Antimatter Factory ni ada dua mesin yang bertanggungjawab untuk menghasilkan anti-atom, iaitu kita ada antiproton Decelerator atau Terdiri dan juga extra low energy antiproton ataupun lebih dikenali sebagai nama ELENA. Memandangkan kawasan ini terdedah dengan radiasi, jadi kita kena pakai tag tu untuk mengesan kehadiran kebocoran radiasi jika berlaku. So, antimatter ni apa? So, antimatter ni adalah antipartikels yang mempunyai jisim yang sama dengan dia punya partikel yang bersepadanan dengan dia. Iaitu contoh macam kalau kita ada proton, so antipartikel dia adalah antiproton. Okey, cuma berbeza charge elektrik saja. Is a way for us to slow down the beam, but not necessarily scientific like movies. For instance, if we would watch Angels and Demons. Okey, so jangan lupa like, share dan subscribe tentang Antimatter Factory ni. Bye.